Mantap. Mantap sana. Wabon lele sana. Ya, kena sana. Iya, kena lagi sana. Ya, kena sana. Oi, mantap. Mantap sana. Wabon lele sana. Mantap sana. Mantap sana. Tengok sana. Lelenya besar. Wabon sana. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana. Dapat lele wabon kita hari ini. Ngeri. Mantap sana. Tengok. Wabon. Wabon lelenya sana. Alhamdulillah. Nggak nyangka sana. Ada lele wabon juga di sini sana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki. Alhamdulillah. Tengok sana. Wabon lelenya sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Tengok sana. Wabon. Ya, kena sana. Kena sana. Lele sana. Kena lele sana. Mantap. Ngamuk dia sana. Dalam. Kena lele sana. Dalam sana. Lele lagi. Alhamdulillah. Makan lagi sana. Iya, kena lagi sana. Mantap. Kena lagi sana. Iya. Enggak mau dia dibilang spot boncos. Marah penghuninya. Enggak mau dia dibilang spot boncos sana. Marah penghuninya sana. Tak boleh dibilang spot boncos ini. Iya, strike sana. Strike sana. Tengok dekat sana. Kena dia. Mantap. Strike satu.
Step Perdana sana. Iya, kena lagi sana. Kena lagi sana PBB-nya. Oh. Dapat PBB-nya sana. Okey. Kena dua. Langsung strike ya dah. Langsung strike. Lele. Anaknya. Aduh tu dapat cik. Ha? Dapat cik. Alah. Ha ah. Lele. Nak ada pak. Strike kedua sana. Kecil. Yeah.